Da. Okay, orang tebak bulu, tebak tunsang guys. Ha, ditok. Ha, jadi ujung tu pulai ke pun, pun tu pulai ke ujung. Ha, nyak baru yang betul. Ha, tebak betul. Nanti salah kumai orang tebak sebayan guys. Tebak sebayan guys. Tu tebak iban guys. Okey. Okay, lagi lebuh kita ngenak ya. Tu pulai ke baru. Kalau kita ingatkan. Alright. Tu tadi 1 2 3 4. Oh, cun. Okay guys, tebak tunsang. Okay, mesti tebak tunsang guys. Oh. Ndak ah. Tukar tu twice dit. Dah tebal.